mantap. Oh. Hari-hari macam ni beloklah pinggang. Oi. Oh, padu-padu mantap. Padu-padu mantap. Oh. Dia lain macam sikit tau, main event ni tau. Tengok angler kita. EP angler ni, bos. Baru-baru mantap. Nampak dah. Hebat ni, bos. Licu ni, bos. Baru-baru mantap. Baru-baru mantap. Bos. Padu-padu mantap. Oh, berasa. Ada salah. Ebek. Confirm. Ebek lah, ni aku bilang. Ebek. Gomblang lagi. Ha? Gomblang sini payah sikit biasa ebek. Ebek ni. Nah, jemuduk campur. Ah, jemuduk pun tak mustahil. Memang janji naik sudah. Naik. Nak lagi tu kan? Eh, apa? Lali. Macam ni, event punya perangan eh? Tak, saya ingat tangan kaki. Kaki dah getar-getar dah tu. Tak. Ada ucapan untuk kepala tak? Balan. Epek. Power. Balan cendol kita eh. Ini macam ah. Padu mantap. Jackpot. Epek. Power, gicu satu. Gicu ke? No. No. Tak gicu. Sama pai dengan saya aku dah. Kena mati. Padu mantap. Buka belah. Okey. Pegang. Nanti tumbuk atas buk tadi. Mantap. Yeah. Color. Kau baru punya color tadi tak berhati. Okey. Weh, Ruan Tasik pun ada harga. Weh. Tengok tu dia punya belai. Sayang tak? Ruan Tasik pun ada harga. Weh. Jangan buat pasal. Ikan bobot eh. Tanda aku depan tak apa. Tanda bobot. Wan Tasik oi. Ambil pakai bisi ke sini penat. Ya. Bisi. Kecil Tasik kena besar beti. Kau bodoh. Weh, besar tu. Ha. Aku bodoh. Mesti kena tiga. Champion. Confirm champion. Ambil pergi pula. Kategori khas. Belah eh. Confirm belah. Champion. Bapak dah sik. Kau boleh kalau nampak dia. Nanti champion semua yang atas bot ni punya. Jangan risau. Yeah. Insya-Allah. Bot kala. Amin. Ha. Bot kala memang dah tak ada dah. Ha. One shot. Ha. Dah boleh tu. Dia penat dah tu. Penat-penat pun pergi semacam. Yang kasi ekor libat. Degil sungguh. Ini memang degil ni. Mana asyik? Tu dia. Buka tali. Ha, tu dia. Kampam champion. Champion. Dah sikit. Naik terus cembuk mata. Padu mantap. Padu mantap eh. Good size ni. Apa ambil je? Dia tak lari kau ambil je? Ambil sikit. Ambil tali. Sikit tak apa, bagi dia tegang. Buka. Ni sangkut dengan ni. Bagi tali. Tak apa, tali boleh tutup lah.
Tali boleh tutup lah. Jangan jangan bagi terus, takut dia bolokkan. Explorer. Biar dia angkat dulu. Dia lose apa? Jangan dia lock je. Guys, cari lagi guys. Macam kegerung pun ada. Oh, eh. Sebab dia punya nekan tu macam kegerung pun ada. Tak tahu. Ebek. Kalau ebek kasar lah. Sekejap eh. Kau tak nampak. Aku tengok ekor. Aku tengok ekor. Aku nampak dah. Kau belang. Apa? Mantap. Serius lah. Serius. Kau ada masuk jepot tepi tak? Oi, kau belang. Jepot tepi tak masuk. Aduh. Kau tak masuk tepi? Dia masuk tepi tak masuk. Tepi tak masuk? Aduh. Tak apa. Jepot besar dia. Kasar. Oh, uish, apa lan? Mengamuk lan. Ui, kasar pula. Oi, apa lan? Padu-padu mantap. Padu-padu mantap. 300. Gomelang. Confirm gomelang. Baling. Atu baling. Baling. Orang lain boleh main. Baling. Tak apa boleh. Main. Lidia nampak tu. Ha. Belum eh. Tak apa. Sampai leader tu. Leader dia 7 depa. 7 depa persamaan 10 meter lebih agak ah. Tu dia. Main. Eh, jap. Tak apa. Okey. Baru jam 5 eh. Video ada sempat eh. Pukul 5. Ha. Jangan cakap terlebih waktu ke apa kan. Kasar orang bot tu. Dia persen depan belakang order. Orang depan ada persen, orang belakang ada persen. Tak ada. Mana ada kata apa-apa. Dia pandai mancing kan? Ha, dia pandai mancing. Belang memang kompom-kompom. Dimuduk. Dimuduk? Bukan gomelang? Bukan. Muduk. Muduk. Aduh, dimuduk. Tapi tak apalah. Naik je. Muduk pula. Muduk. Muduk. Sini dua jenis kan? Tak gomelang je muduk. Betul? Ya. Putuslah kau. Weh, jangan. Kasar kot ni. Oh, kasar eh? Kasar. Oh, tak. Ya. Answer pun abang. Oh, baru-baru mantap. Gambar dekat kedai GP tu, angler tu gambar dia eh? Oh. Oh, siapa lagi? Idola. Oh, idola eh? Kalau aku tak puji dia, pasak aku kena ketuk lepas ni. Aduh, ingat kau melang tadi. Oh, oi. Oh. Apa tak masuk? Oh, licin. Buka lagi. Oh. Padu mantap. Oh, tengok saiz tu. Oh, berbisa. Tak bawa. Oh, ikan jackpot ni. Tu. Ni owner dia. Oh, padu-padu mantap. Ni jiga-jiga. Mantap, padu-padu mantap. Oh, berbisa. Oh, kita jalan.
Mega. Oh, tengok jiga-jiga kental eh. Oh. Mini event ha, tertutup GP Angler. Pada-pada mantap. Alhamdulillah. Rezeki Angler. Oh, tu dia. Terbaik bos. Oh, berbisa. Jackpot, jackpot. Oh, mantap. Keras juga. Baik. Kita lima bagi lima. Kenapa pula? Bila? Ha. Habis dah.